Ustaz mohon ijazah cara buat air tawar, buat segala penyakit dan gangguan iblis. Kita sebut dah. Cara buat air tawar ni ambil ijazah ni ni. Air tawar semua jenis air tawar atas muka dunia Tuhan ni. Niat saja yang berbeza. Penyakit gapo-gapo, cara dia sama saja. Pertama ambil air sesuai dengan keadaan kita nak mandi, kau gapo nak basuh rumah, kau nak gapo sesuailah air dengan sesuai. Ambil garang buku boleh sikit, sikit saja tabur. Patu baca Yasin, baca surah Dukhan, baca manzil ataupun ayat 33 baca. Ambil tangan celup baca. Oh, baca deras biar air tu gocok sikit. Nah, kalau dia tak kocok juga kocok waktu dia. Oh, baca nah. Ha, lepas pada tu boleh buat minum air ni, boleh buat gapo basuh kereta, boleh basuh rumah, boleh untuk orang masuk jin pun boleh. Kalau masuk jin kena minum sampai habis. Jadi jangan buat sebeledi, buat sebotol saja. Nah, baru kalau tidak minum sebeledi masuk memang atu lagi masuk munggo lain dah pula. Nah. Tu ambil ijazah cara dia nah. Mudah-mudahan boleh kita guna bantu orang.